Berjumpa lagi dalam DLC Hobby Channel. Hari ini kita ada Tragi 110 size ya. Speed 40 km/h daripada Inos, jenama Inos ya, 2.4 dengan 300 lebih kita boleh main 110 scale. Okey, jenama Inos. Dia gunakan differential gear metal ya. Gunakan LiPo 7.4 1700 mah. Okey, kita buat unboxing dulu. Memang cantik, memang lawa, memang padu. Memang cantik, memang lawa, memang padu. Padu, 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 padu. Pembelian yang sangat berbaloi ya. Berbaloi, berbaloi, berbaloi. Okey, memang cantik, memang lawa, memang padu. Okey, ini dia punya shock absorber dia guna minyak eh. Okey, memang cun. Memang cantik eh, bahagian depan, bahagian tepi dan belakang. Bahagian bawah. Okey, kita tengok bahagian dalam. Okey, ni bahagian dalam. Motor dah siap-siap dengan heat sink untuk kurangkan panas. Motor yang besar ya untuk 110 scale. Okey, dia gunakan LiPo. LiPo bateri 7.4 volt. 1700 mah. Adjustable absorber eh. So kita boleh adjust dan dia guna minyak lah. Okey. Ini dia punya universal joint dia dah metal eh. So kuat lah. Untuk Tragi brand Inos ni kita ada dua color, color hijau dengan color kuning. So kita boleh buat pilihan sama ada nak hijau ataupun kuning. Okey, bateri pun dah charge. Jom kita blast. Memang cantik, memang lawa, memang padu.